Wow, udah sampai. Kita punya double door storage cabinet. Yeay, dah sampai dah. Monsel punya amari. Happy tak? Happy tak? Wow. Berapa berat ni? 12 kilo. Ada punya barang tu kita akan pindahkan kita punya baju-baju tu ke dalam almari, okey? Okey, assalamualaikum. Welcome back to my channel. Okey, dah lama saya tak bersiaran. Lepas daripada saya berpantang ni. So, saya ada order satu barang dekat Shopee. Okay, untuk 11-11 punya. Barang tu dah sampai. So, kita very excited lah. Nak buka. Sekejap lagi. Yeay, dah sampai dah. Yeay. Nah. So, sekejap lagi kita akan unboxing. So, inilah kita punya apa nama mau? Almari. Okay. Almari untuk anak saya lah. Okay. Daripada kita guna raga ni saja ni untuk raga baby saya, Medina. Anak yang nombor 2, second. Ni yang dah lama dah, 3 tahun ni. Ni pun beli kat Shopee dulu. Dalam RM17 macam tu lah. Okay. So yang ni dia zip. Lama dah ni, sampai dah koyak dah. So kita akan transfer ke almari sana. Okay. Almari baru je. Okay, almari tu dia ada dua pintu lah. Dua pintu. So saya order dengan dua pintu dekat atas. Dia ada bahagian hanger. So bahagian bawah dia ada laci tiga lah. Tiga laci kat situ. Macam drawer lah, drawer. Okay, lepas tu saya order tu daripada bulan 10 patutnya. Tapi kita bajet-bajet lah ni. So bulan 11 ni baru kita order. Dan tengok tu 4-5 hari dah sampai dah. Barang tu daripada China. Dalam RM208 macam tu lah. Okay, lepas tu dengan postage RM16. Tapi Shopee ada bagi discount lah. Discount untuk kedai tu. Dalam 11, so tolak-tolak. Total dalam RM215 macam tu lah. Okay. Alright, so sekejap lagi kita akan unboxing. Alright. So, kita sapu-sapu sikit tadi. Okay, sekejap lagi kita akan letak sebelah sini. Bersebelahan dengan ni laci juga tapi kita beli kat luar. Okay, so kita akan letak di sini. Di sini. Okay, ni kita akan clearkan. Clearkan. Pampers-pampers anak lah, biasa lah. Nampak rajin tak anak bujang ai. Dia pun nak sapu. Ha, sapu, sapu. Ha, sapu lagi. Ha, sapu. Tu sana tu, Hussein. Hussein Rayyan. Situ, situ. Sapu, ha. Hang buat sepa, hang sapu. Ha, situ. Ha, situ lagi. Faster, faster. Serayan. Musin. Musin. Musin Rayan. Medina Safiyah.
Medina Sofia. Mama masih raya. Tu pintu atas kan ni, pintu atas. Oh ni kau nak sini-sini lah. Okay. Ada tempat hanger. Ini. Ni lah pintu untuk hanger. Ada lagi lah yang full punya. Pintu. Ni lah pintu hanger. Daripada buat dalam bilik, kita buat kat luar pula. Main pula tukang geladahnya. Okay, Ajet-Ajet Pro, Ajet-Ajet. Tolong, balik tak tolong? Wow, satu kerja. Jangan lupa. Aduh.
Patutnya pasang macam ni lah Banci. Ayu pun nak satu lebih. Warninya, warninya, warninya. Ada lagi ke Banci bawah tu? Bawah. Bawah ni apa? Tinggal dia punya pasang pintu. Eh, dalam tu tempat hanger tu dah pasang. Banyak ya askar-askar. Askar-askar yang membantu. Siap. dia punya tu dah masuk lah. Dia pintu ya. Pintu untuk laci. Wow, wow, Mohsin. Wow, wow. So kita tunggu. Ini punya untuk pintu. Mose pandai buka nanti. Laci dia. Pasang tu. Ini tulisan ni letak ni lah. Tengah atas kan. Dia ada tiga. Ada tiga laci. Tiga laci. Satu untuk hanger. Muat dah masuk. Mesti nak masuk dalam ni ke? Ya. Pasang pintu untuk laci ni. Di atas ke bawah? Masuk dalam laci tu. Wow. Akhirnya. Yeay. Boleh dah letak baju, baju. Besok lah letak baju. Dah pukul berapa dah? Dalam tu boleh letak. Wow, cakap macam? Wow. Okay. Alright. So kita letak sini.
Okay, sesiapa yang nak order ataupun nak carilah apa macam almari untuk anak-anak apa semua, okay, bolehlah pergi kat link description dekat bawah tu, okay.